بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللغة العربية للصف الرابع. بيتي جنتي، معي أستاذة زنيدة. الموضوع بيتي جنتي. Kita masih lagi dalam tajuk Rumahku Syurgaku. التركيز التعلم الجمل البسيطة. Fokus pembelajaran ialah ayat mudah. أهداف التعلم objektif pembelajaran. Yang pertama, murid dapat mendengar ayat mudah dan dapat menyebut, membaca dan menghafalnya. Yang kedua, murid dapat menyusun perkataan yang dibaca untuk dijadikan ayat mudah. Untuk rujukan, murid-murid boleh buka buku teks di muka surat 99. Baiklah, pada hari ini kita akan mempelajari ayat mudah yang mempunyai perkataan sifat. Awalan, as-sifatu lil-mudhakkar. Thanian, as-sifatu lil-mu'annath. Bagi as-sifatu lil-mudhakkar, tiada huruf ta di hujung perkataan sifat. Manakala as-sifatu lil mu'annath mempunyai huruf ta di hujung perkataan sifat. Contoh, as-sifatu lil mudhakkar, jamilun, nazifun, jadidun. Contoh bagi as-sifatu lil mu'annath, jamilatun, nazifatun, jadidatun. Jamilun, jamilatun bermaksud cantik. Nazifun, nazifatun bermaksud bersih. Jadidun, jadidatun bermaksud baharu. Mari kita baca ayat mudah yang mempunyai perkataan sifat. Astami'u wa atakallamu thumma akra'u. Saya dengar dan saya bertutur, kemudian saya baca. Awalan, as-sitaru jamilun. As-sitaru jamilun. As-sitaru jamilun. Langsir, cantik. Thanian, al-hammamu nazifun. Al-hammamu nazifun. Al-hammamu nazifun. Tandas bersih. Thalithan, al-hatifu jadidun. Al-hatifu jadidun. Al-hatifu jadidun. Telefon baharu. Rabi'an, fi ghurfatin naumi wisadatun jamilatun. Fi ghurfatin naumi wisadatun jamilatun. Fi ghurfatin naumi wisadatun jamilatun. Bantal cantik di dalam bilik tidur. Khamisan, fi salatid duyufi kanabatun nazifatun. Fi salatid duyufi kanabatun nazifatun. Fi salatid duyufi kanabatun nazifatun.
sofa bersih di ruang tamu. Saya desain fi baiti qawilatun jadidatun. Fi baiti qawilatun jadidatun. Fi baiti qawilatun jadidatun. Meja baharu di dalam rumah saya. Alhamdulillah, hadza faqat minni. Saya harap murid-murid faham dan dapat membezakan penggunaan as-sifatu lil mudzakkar dan as-sifatu lil muannas di dalam ayat mudah, iaitu jamilun jamilatun, nazifun nazifatun, dan jadidun jadidatun. Syukran jazilan, ma'assalamah, wa ilal liqa'.